Hai semua, hari ini kita kembali dengan video yang baru, iaitu resipi baru. Hari ini kita nak pakai dori. Okey, pernah dengar tak tentang dori ni ya? Okey, dori ni adalah ikan patin daripada Vietnam. Alright, so let's look at the dori fillet. Ha, cantik tak? Gembu, gebas fillet dia. Okey, biasanya boleh masak sweet sour, goreng macam tu. Hari ini kita nak tengok. Okey, dori fillet yang kita nak bakar, alright. Kita nak oven bake dia dengan resepi baru, iaitu kita nak pakai almond. Okey. So prepare kacang almond yang dah tumbuk secara kasar. Okey, lepas tu telur untuk nak perapkan dia, sedikit garam. Okey, black pepper, cayenne pepper, alright, dengan yang ni optional, okey, oregano ground. Alright. Okey, so lepas dah bersihkan ikan dori ni, okey, kita kena keluarkan dia punya air dia. Okey, so lap lah dengan tap it with the kitchen towel macam tu. Okey, lepas tu alaskan dengan baking sheet, okey. And then sekarang kita nak perap dia. Okey, first kita kena ambil garam sedikit. Okey. And then so kita akan perapkan dia one side by one side. Ah, saya tak ada sukatan. Ah, balun je. Okey. Lepas tu alright, oregano powder. Okey, lepas tu ha, yang ni pedas tau. Okey, so kena hati-hatilah nak pakai yang ni, cayenne pepper dia, okey. Okey. Tambahan, siapa nak tambah onion powder ke, garlic powder ke, semua boleh je. Okey, so saya tak nak flavor dia terlalu banyak sebab kita nak gunakan almond. Okey, khasiat almond ni tahulah banyak ya, khasiat almond dia. Okey, bagus untuk jantung, bagus untuk mata, bagus untuk kesihatan. Tapi ikan dori, yes baby, it's egg. Yeah, it's egg. Yep, you can eat egg too. Okay, so yang ini ikan dori. Ikan dori, this is fish. Okay, ikan dori pun bagus juga untuk mata, okay, untuk kesihatan jantung dan juga kesihatan kulit. Okay, siapa ada kulit kering, okay, bolehlah makan ikan dori. Okay, so kita dah perap satu belah. Sekarang kita nak pusingkan dia. Okey, kalau lihat tadi saya ada masalah nak pusing dia kan. Okey, sebab dia masih basah lagi. So kena lebih keringlah daripada yang ni. Right? So kena lap dengan elok-elok. Okey, saya nak pilap lagi sekali dulu. Alright, okey, dah lap dah. Okey, so lagi sekali. Okey, garam. Okey. Lepas tu, ada orang dah letih dah tu duk tonton saya. Okey. Oregano powder. Oregano powder ni tak semestinya pakai kat pasta. Okey, saya pakai untuk ikan goreng, lepas tu oven bake. Alright, cayenne pepper. Okey. And black pepper. Okey. Okey, very good. Okey, sambil kita nak perap ikan tu, okey, boleh heat oven dulu. Okey, boleh heat oven. Alright. Dalam 180. Okey, 10 minit. Okay, perapkan dia. Okay, make sure it's consistent, dia punya flavouring dia. Okay, bila dah habiskan salutkan dia, okay, so kita nak perap dalam telur supaya kita boleh salutkan kacang almond tu. Okey, hati-hati tau, jangan sampai fillet dori tu terkoyak. Okey, dia boleh senang koyak sih sebab dia lembut. Okey, right, so tak salutkan dengan telur. I'm gonna make this beautiful fish. Cannot. Why? Because too long. Okay. Alright. Okay. Lepas tu, taburkan almond kat base dia. Okay. Alright. Good.
Okey, ikan dori itu saya dah salutkan. Okey, kenapa saya tak boleh tunjuk tadi cara saya salutkan? Sebab ikan dori kan filet dia lembut. So, saya tak boleh nak buat dengan satu tangan lah. Tengok ni, cantik tak? Okey, so salutkan kedua-dua belah dia. Okey, sekarang saya nak tambah lemon sikit. Okey, ini last minute changes. Ha, saya rasa ikan kalau ada lemon sikit, mesti dia sedap. Ha, jangan biar biji dia lah. Sebab dia pahit. Okey, so, okey. Alright, so perah jus lemon sikit kat atas dia. Ha, hujung ni tak kena lagi. Very good. Okay. Alright. Okay. Sekarang masih lagi beberapa minit. Okay. So, kita tunggu and then kita akan masukkan dia. Lemon tea? Yup. Okay, dah bunyi dah. Sekarang kita akan masukkan ke dalam oven. Okay. Hati-hati ya. Ha, oven tu mesti dia panas. Okay, sebab kita dah preheat dia. Okey, masukkan ke dalam oven. Okey, tutup dan on untuk dalam 20 minit. Alright. Okey, so dah habis bakar dah selama 20 minit. Okey. So lepas kita keluarkan, nampak macam ni. Okay, so hope you all enjoyed the almond crusted dory fillet. Okay, silakan cuba and let me know how's the taste.